di luar sana tuan-tuan, di pintu sana ada meja dan di situ ada dibukakan wakaf pusat tarbiyah UNAIS. Jadi tuan-tuan, siapa yang pernah sampai, pusat tarbiyah UNAIS terletak di Bandar Laguna Merbok dan kita dalam misi dan berhajat untuk membeli bangunan, untuk memiliki bangunan tersebut yang harganya insya-Allah 600,000. Dan di situ kita ada buka wakaf serendah RM50 satu lot. Jadi siapa berhajat silakan boleh berjumpa dengan kaki tangan saya di luar sana insya-Allah. Semoga Allah yang Maha Kaya memberi ganjaran sebaiknya untuk anda di dunia dan akhirat. Dan kita tamatkan program kita, kita tangguh program kita pada malam ni dengan bacaan doa daripada ayahanda Al-Fadhil Ustaz Ahmad Riza Mughazali. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Hannan, ya Mannan, ya Badi'as samawati wal ard. Ya Allah, kami tadahkan dua tangan kami yang penuh dengan kekotoran dan kemaksiatan. Kami mohon kehadrahmu ya Allah, dengan limpah kasih sayangmu, dengan kelimpahan rahmatmu. Kami mohon kemaafanmu ya Allah, kami mohon taubat darimu ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pimpinlah kami, pimpinlah isteri dan anak-anak kami. Janganlah sekali-kali engkau tinggalkan kami semua ya Allah. Ya Allah, kau telah himpunkan kami pada malam ini di dalam rumahmu ya Allah, dalam keadaan yang penuh dengan ketenangan, dalam keadaan kami tidak keluh kesah ya Allah. Kami berharap agar engkau dapat himpunkan kami juga di yaumul mahsyar dalam keadaan yang begini ya Allah. Pada saat itu semua orang berkeluh kesah dan gelisah satu huru hara, tetapi kami tenang, kami diberikan sakinah pada saat itu ya Allah. Ya Allah, walaupun kami ini tidak layak untuk memohon apa yang telah kami minta kepadamu pada malam ini, tetapi kami menagih sedikit daripada rahmatmu ya Allah, kami menagih sedikit daripada keredaanmu ya Allah, kami menagih sedikit daripada ihsanmu ya Allah. Engkau yang mengetahui akan kami ya Allah, kami tidak boleh menipu akan engkau ya Allah, kami tidak boleh berselindung kepada engkau ya Allah. Engkau yang mengetahui akan kami, zahir dan batin kami. Ya Allah, barakahkan umur kami dan barakahkan saat kami sakaratul maut, dan barakahkan kami selepas kematian kami. Ya Allah, apa yang kami mohon kepada engkau pada malam ini terlalu besar ya Allah, tetapi kami tidak ada tempat lain dan kami tidak ada Tuhan lain, hanya engkau ya Allah. Jika engkau tidak perkenankan doa kami dan engkau tidak terima doa kami, kepada siapa lagi kami akan memohon dan meminta serta merayu ya Arhamar Rahim. Ya Allah, sakit-sakit kami sihatkanlah ya Allah. Masalah kami kau selesaikanlah ya Allah. Ya Allah, segala lalai kelalaian kami engkau berikan hidayah dan taufikmu ya Allah. Jauh kami ke hadrahmu kau dekatkanlah ya Allah. Pimpinlah kami dan jangan kau tinggalkan kami serta kau biarkan kami ya Allah. Ya Allah, rezekikan atas kami husnul khatimah, jangan kau kurniakan atas kami su'ul khatimah. Rabbana tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Rabbana atmim lana nurana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbaraka wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saya mewakili semua ahli panel dan jawatan kuasa masjid mohon ampun dan maaf sekiranya dalam penyampaian kami pada malam ini ada kekurangan dan kesilapan. InsyaAllah kita bertemu lagi.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 اللهم صل على siang tahukah kamu selawat itu pembuka pintu redha Tuhanmu akan diangkat amalan جمال النبي يا حنان للنبي والله العظيم يا ناس ما لينا غير النبي yang cantik itu nabi Allah. Yang benar itu nabi Allah. Yang cantik itu nabi Allah. Yang benar itu nabi Allah. Yang bijak itu nabi Allah. Yang amanah itu nabi Allah. Yang cantik itu nabi Yang benar itu nabi Yang amanah itu nabi Yang bijak itu nabi wallahi wa Wahai teman tiada umpama nabi yang jamalin nabi ya hanalin nabi ya jamalin nabi ya hanalin nabi
والله العظيم يا ناس ما لينا غير النبي رجا segala raja akhlak sebaik hamba kedatangan baginda rahmat buat semua duhai makhluk ta'ala wajiblah bergembira ya jamalin nabi ya hannalin nabi ya jamalin nabi ya hannalin nabi والله العظيم يا ناس ما لينا غير النبي اوه يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال يا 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 اوه يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال رسول الله نورك قتلالا يا جمال وقلب العاشقين إليك مالا يا جمال وقد سهد المحب لذاك مالا يا جمال وجاء إلى المقام هنا يزور يا جمال يا جمال يا جمال سيدنا يا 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 جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال Orangnya senang, wataknya tenang, hatinya lapang, cahayanya terang, tidak berbayang, tingginya sedang, dada berbidang, rambutnya mayang, seperti baginda tiada bandingan. Ya jamalu. Lemahnya lisan hendak menyifatkan. Ya jamalu. Oh, walau berhimpun seluruh rupawan. Ya jamalu. Hanya baginda Nabi yang di only one. Oh, ya jamalu, ya jamalu. Ya jamalu. Sidna Nabi, ya jamalu. Oh, ya jamalu, ya jamalu. Ya jamalu. Sidna Nabi, ya jamalu. وأجمل منك وأحسن منك وأطيب منك وأعظم منك وأشرف منك وأفضل منك وأجود منك وأكمل منك وأجمل منك لم تر قط عيني يا جمال أو أطيب منك لم تلد النساء يا جمال خلقت مبرأ من كل عيب يا جمال كأنك قد خلقت كما تشاء يا جمال يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال Seperti baginda tiada bandingan Ya jamalu Lemahnya lisan hendak menyifatkan Ya jamalu Oh seperti baginda tiada bandingan Ya jamalu Lemahnya lisan hendak menyifatkan Ya jamalu Walau berhimpun seluruh rupawan Ya jamalu Hanya baginda Nabi yang di only one ya jamal ya jamal ya jamal sidna nabi ya jamal ya jamal ya jamal ya jamal nabi ya jamal صلى الله على طه خير الخلق وأفلاها صلى الله على طه خير الخلق وأفلاها وعلى الكرام أبي الكرماء والزهراء وأبناها صلى الله على طه خير الخلق وأفلاها صلى الله على طه
خير القلق وأهلاها وعلى الكرام أبي الكرماء والزهراء وأبناها. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله وسلم عليه.